So, seawal usia berapa ibu-ibu boleh berikan makanan kepada bayi kita? Hai, Assalamualaikum. Saya Dietitian Azimah, bahagian pemakanan dan penyusuan di Klinik Siti. So, mengikut polisi penyusuan susu ibu Malaysia, bayi perlu diberikan hanya dengan sekadar susu ibu sahaja bermula daripada lahir sehingga mencapai umur sekurang-kurangnya 6 bulan. Makanan pelengkap boleh diberikan selepas bayi berumur 6 bulan ke atas. So, seawal usia 6 bulan, kita galakkan ibu-ibu untuk menggunakan 3 days rule ataupun 4 days rule. Maksudnya, berikan makanan kepada bayi satu jenis untuk tempoh 3 atau 4 hari berturut-turut bagi mengenal pasti adakah bayi anda allergic dan boleh tolerate jenis makanan tersebut. Dan digalakkan untuk ibu memberikan bayi mengikut tekstur makanan yang telah disarankan seperti puri ataupun dilenek. Dan ibu pastikan tekstur makanan yang diberikan kepada bayi lembut bagi mengelakkan risiko tercekik. Dan seawal usia 6 bulan ke atas, kita dah boleh berikan air kosong kepada bayi. Alright, seberapa banyak nak bagi itu boleh refer kepada jadual ikut umur bayi yang disarankan. Dan seiring dengan usia dan perkembangan bayi, milk to solid ratio, nisbah antara pemberian makanan solid dan juga susu perlulah berubah dari masa ke semasa. Kepada bayi umur 1 tahun ke atas, kita boleh berikan family food kepada bayi, tapi digalakkan untuk no sugar and no salt added. Ibu boleh berikan selain daripada garam dan gula seperti chicken feedstock, Meyer Parks yang kita gunakan, celery, carrot dan potato. Semoga info ini membantu dan memudahkan urusan ibu-ibu memberi makanan kepada bayi anda. Jika ada maklumat lanjut atau bayi mengalami penurunan berat badan atau kenaikan yang tidak mengikut graf pembesaran bayi, boleh bawa bayi ke Klinik Siti Bahan Pilihan anda untuk pemeriksaan lanjut. Jumpa anda di sana. Klinik Siti.